Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan semasa angin bagi sekitar perairan negara. Didapati angin kini bergerak dari arah timur laut dan dengan kelajuan yang tinggi iaitu sekitar 40 sehingga 60 km sejam, terutamanya di sekitar perairan Kondor dan juga Reef North ini. Oleh itu, jabatan kami telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora. Kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning dan kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil, juga sukan dan rekreasi laut yang lain. Amaran ini berkuat kuasa sehingga Ahad ini, 29 Disember 2019. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej gemar radar menunjukkan hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di kawasan pendalaman negeri-negeri di sekitar barat semenanjung, khususnya di sekitar negeri Selangor, Kuala Lumpur dan juga Negeri Sembilan. Dan keadaan cuaca ini dijangka akan reda dalam tempoh 1 sehingga 2 jam daripada sekarang. Cuaca dijangka cerah bagi negeri-negeri lain di sekitar semenanjung untuk malam ini. Kita teruskan lagi dengan melihat tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Hujan dan ribut petir didapati sedang berlaku di sekitar bahagian pantai barat, juga Sandakan untuk negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak pula, dijangka hujan akan berlaku di hampir kesemua bahagian di sekitar negeri berkenaan, kecuali di sekitar bahagian Kuching. Dan keadaan cuaca yang lembap bagi kedua-dua negeri ini dijangka akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara untuk hari esok. Assalamualaikum dan salam sejahtera.